Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang saya muliakan Tuan Imam selaku pengerusi majlis, Tuan Pengerusi serta ahli jawatan kuasa masjidnya Surau Kota Warisan, bapak-bapak, ibu-ibu, anak-anak sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, puan-puan sekalian, marilah kita bersama-sama manjatkan syukur kepada Allah SWT dengan limpah dan kurnianya dapat kita jumpa pada malam ini dalam satu majlis ilmu. Tuan-tuan, puan-puan sekalian, lebih kurang 65 tahun dahulu saya lahir dalam keluarga yang beragama Kristian Katolik, mazhab Katolik. Di luar sana agama Kristian ada hampir 3,000 mazhab. Satu daripada mazhab itu mazhab Kristian Katolik. Dan oleh kerana saya lahir di Bukit Mertajam, seberang Perai, ada satu gereja atas bukit di Bukit Mertajam. Di sanalah ibu dan bapa saya bawa saya supaya dibaptiskan oleh seorang padri Perancis. Dalam agama Kristian Katolik, semua bayi yang lahir dalam dunia ini ada dosa warisan. Dosa Nabi Adam AS diwarisi melalui semua anak-anak, cucu-cucu, cicit-cicit, dan hanya padri Kristian boleh hapuskan dosa warisan apabila beliau tuang air sejuk atas kepala. Ini dinamakan Sacrament of Baptisma. Kalau orang-orang tidak dibaptis dengan air sejuk, menurut ajaran Kristian Katolik, dosa warisan masih ada. Dan bayi-bayi yang baru lahir kalau meninggal dunia tidak layak masuk mana-mana pintu syurga. Ini ajaran Kristian Katolik. So, semenjak saya dibaptiskan oleh padri Perancis, saya diajar tentang agama mereka. Umur lebih kurang 8 tahun, saya sudah faham lebih kurang basic konsep-konsep ketuhanan yang ada dalam agama Kristian. Saya juga diberitahu dalam kelas agama yang diadakan setiap hari Minggu di gereja bahawa Yesus adalah anak Tuhan. Dia ini lahir tanpa bapa. So, orang Kristian kata Yesus adalah anak Tuhan. Nombor 2, saya juga diajar bahawa Yesus ini umur lebih kurang 30 tahun. Dia sebarkan agama beliau melalui Injil. Dan ini antara lain mereka kata apabila Yesus buat mukjizat, ini satu bukti dia ini bukan manusia biasa. Nombor 1, dia anak Tuhan. Sekarang dia boleh buat macam-macam mukjizat. Kalau beribu-ribu orang datang jumpa dia, dengar ceramah, selepas itu lapar, minta makan, dia boleh sediakan makanan-makanan untuk hampir 5,000 orang di padang pasir, di mana belum ada kantin, belum ada kedai makanan. Dia boleh hidupkan orang yang sudah meninggal dunia. So, menurut ajaran Kristian Katolik, kalau seorang manusia boleh buat itu bukan manusia biasa. Ini mesti dia ada kekuatan sebab dia ini anak Tuhan, so dia ini Tuhan.
Ini diajar waktu saya masih di bangku sekolah. Saya juga difahamkan umur Nabi Isa AS umur 33 tahun, beliau disalib. Beliau disalib hingga beliau meninggal dunia pada Good Friday. Sebab itu dalam gereja-gereja Kristian pada hari Jumaat pada tahun ini 6 hari bulan April adalah Good Friday. Seluruh dunia Kristian Katolik anggap Jesus disalib hingga beliau meninggal dunia. Kalau beliau tidak meninggal dunia, semua dosa-dosa orang Kristian tidak boleh dihapus. Saya juga belajar dalam kelas agama Kristian bahawa Tuhan itu dalam agama Kristian Katolik satu. Tuhan satu. Tapi dia kata dia ada Tuhan Bapa, Tuhan Anak yaitu Jesus, Tuhan Rohul Kudus. Tapi dia kata bukan 3 Tuhan, satu Tuhan. Hingga sekarang saya belum paham lagi. Ini matematik yang saya mau, mungkin di dalam syurga Kristian dia ajar. Dalam dunia ini kalau tanya mana-mana padri, dia kata ini manusia biasa tidak boleh paham. Tetapi otak manusia ini kecil. Kita terima saja. Ini ajaran dari gereja, bukan dari Bible. Ini apa yang ada pada saya adalah perjanjian baru. Orang Kristian ada satu buku yang mereka kata Bible. Bible itu ada perjanjian lama 39 buku dan perjanjian baru 27 buku. Yang ada pada saya hari ini dalam bahasa Indonesia adalah perjanjian baru. Ini dicetak pada tahun 1949 dekat London. Tapi dalam bahasa Indonesia. Saya hari ini bawa ini sebab saya mau ceritakan kepada tuan-tuan, kalau mau dakwah kepada orang Kristian, sedikit latar belakang perlu kita ada. Kita tahu mereka sembahyang hari Minggu. Tahu? Berapa kali dalam satu hari padri Kristian Katolik sembahyang? Padri Kristian Katolik wajib juga sembahyang berjemaah dalam satu bahasa seluruh dunia. Padri-padri Katolik sembahyang dalam satu bahasa. Bukan bahasa Arab. Dia sembahyang dalam bahasa Latin. Apa dia buat waktu dia sembahyang? Hari ini saya akan baca sikit kitab Zabur yang dikarang oleh Nabi Daud alaihissalam. Puji-pujian kepada Allah SWT yang wajib setiap padri baca 5 kali dalam satu hari, kalau hari Isnin hingga hari Sabtu. Kalau hari Minggu 6 waktu. Kali pertama bila padri bangun jam pukul 5 pagi, 5.30 mesti mereka masuk ke dalam gereja dan berjemaah, mereka sembahyang. Waktu saya jadi padri di negeri Switzerland, 200 padri-padri sembahyang berjemaah. Ada kalau seorang padri sakit perut, masuk bilik air, 199 padri mesti tunggu dia. Mesti sembahyang berjemaah, wajib. Kalau dia sakit, itu lain cerita. Kalau dia masih boleh bangun, turun ke dalam gereja, mesti tunggu. Sembahyang berjemaah adalah wajib dalam bahasa Latin. So, contoh saya beri contoh. Orang Kristian, padri-padri akan baca, ini saya akan translate dalam bahasa Indonesia. Kalau bahasa Latin, tuan-tuan, puan-puan mungkin tidak paham. Tapi wajib zaman saya, waktu saya jadi padri, mesti sembahyang dalam bahasa Latin. Hari ini saya baca dalam bahasa Indonesia. Ya Allah, ya Tuhan yang membalas. Ya Tuhan yang membalas, tajalilah kiranya Engkau, bangkitlah kiranya ya Hakim dunia ini. Datangkanlah kiranya pembalasan ke atas segala orang sombong.
Ya Allah, berapa lamakah lagi orang yang jahat? Bahkan berapa lamakah lagi orang yang jahat itu akan bersuka-suka? Maka sekaliannya berleter dan berkata-kata dengan congkak, maka segala orang yang berbuat jahat itu memegahkan dirinya, maka hancurkanlah kamu mereka. Ini contoh. Orang Kristian, padri-padri, bila dia sembahyang 5 waktu, dia puji Allah SWT. Ini saya baca dari kitab Zabur yang dikarang oleh Nabi Daud AS. Pada masa itu tidak ada Jesus, tidak ada salib, tidak ada Maryam, tidak ada patung-patung lain. Untuk buktikan, dulu-dulu sebelum ajaran sesat datang, mereka ini semua Islam. Semua nabi-nabi bawa berita yang sama. Nabi Adam, Nabi Ibrahim alaihissalam, Nabi Musa alaihissalam, Nabi Nuh alaihissalam, Nabi Lut alaihissalam. Semua nabi-nabi, termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka ini tidak jauh beza. Mereka bawa mesej yang sama. Dalam bahasa Ibrani, kalau saya pernah baca dalam buku yang dikarang oleh Nabi Musa alaihissalam, beliau kata kepada pengikut mereka dalam bahasa Ibrani, Shama Israelu Adonai illa Ihad. Illa itu Allah dalam bahasa Ibrani. Ihad itu Ahad. Bahasa Ibrani, bahasa Arab tidak jauh beza. Tapi mereka sudah lari dari ajaran asal. Mereka sekarang, kalau tuan-tuan mau tahu mana satu gereja Katolik, senang. Asal ada banyak patung-patung, itu confirm gereja Kristian Katolik, bukan Protestan. Gereja Kristian Katolik suka sembah macam-macam patung. Selain dari Allah, dia sembah. Tapi Protestan, walaupun tidak ada banyak patung-patung, dia masih ada salib. Dan masih mereka sembah salib. Sedangkan dalam mana-mana tempat, kalau kita baca dalam Injil, Nabi Isa alaihissalam tidak pernah kata sembah saya, sembah ibu saya, saya ini anak Tuhan. Tidak pernah keluar dari mulut beliau, saya anak Tuhan. Tidak pernah. Saya baca lagi sikit dalam bab Yahya, Gospel of Saint John, bab 5 ayat 30. Supaya kita ada latar belakang kalau mau bincang dengan orang-orang Kristian, kita boleh beritahu ini bekas padri Kristian, ada kata dalam Bible, Jesus tidak pernah kata sembah saya, sembah ibu saya, sembahlah patung-patung. Tidak pernah. Dia pun kata your God and my God is one, kalau dalam bahasa Inggris. Tuhan engkau, Tuhan saya satu. Ini dalam ayat bab 5 ayat 30. Dalam bahasa Indonesia ini macam, adapun aku ini tiada boleh buat satu pun dengan kuasa diriku sendiri. Ini siapa kata? Nabi Isa alaihissalam. Beliau beritahu sahabat-sahabat beliau, dia tidak boleh, I can do nothing of my own, I can do nothing. Boleh cakap sikit-sikit bahasa Inggeris kan? So bahasa Indonesia saya tidak berapa faham, tapi tuan-tuan lebih faham lah. Dekat dengan bahasa Malaysia. So adapun aku ini tiada boleh berbuat satu pun dengan kuasa diriku sendiri, melainkan aku menjalankan hukum bagaimana yang aku dengar. As I hear, I judge. Maka hukumku itu adil adanya, kerana tiada aku mencari kehendak sendiri, melainkan kehendak yang menyuruhkan aku. I of my own can do nothing. Kata orang Kristian, kata dia punya Tuhan
Jesus kata, I of my own can do nothing. As I hear, I judge. My judgment is right because I do not my will, I do the will of my Father. Apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala, itu saya ikut. Kata Jesus. Tiba-tiba 325 tahun selepas Nabi Isa naik ke langit, selepas Good Friday dia masih hidup. Sebab dia belum mati. Orang Kristian kata dia mati tapi tidak ada bukti. Ini dia dengar orang cakap ada orang salib Jesus. Tapi Hawariun 12 orang tidak pernah tengok Jesus disalib. Mereka sudah lari, kata Bible dia, Gospel dia kata, apabila mereka dengar Jesus ditangkap, baru dengar, belum tengok dengan mata sendiri, they fled. Mereka lari, takut mereka juga kena tangkap. Selepas itu mereka dengar Jesus disalib. Dengar, bukan tengok dengan mata sendiri. Yang tulis Injil siapa? Bukan 12 Hawariun, orang lain tulis. Bila dia tulis 70 tahun selepas Jesus sudah naik ke langit. Dia dengar-dengar cerita-cerita dari orang tua-tua dulu-dulu 70 tahun dulu ada seorang nama dia Jesus. Dia ini orang baik, dia kasih kami makan free 5,000 orang 2-3 kali. Kami dengar ceramah di padang pasir. Lepas itu kami lapar minta makan, dia beri. Orang mati pun dia hidup. Dia dengar, mereka tulis. Tapi dia gunakan nama sahabat-sahabat Nabi Isa AS. Sedangkan sahabat-sahabat Nabi Isa AS tidak pandai tulis, tidak pandai baca. Ini latar belakang. Okay. So saya tuan-tuan, bila saya hidup dalam keluarga yang beragama Kristian, saya betul-betul percaya agama Kristian betul. Sebab padri pun bukan orang lokal, orang Perancis, orang kulit putih. So saya fikir kulit putih lebih pandai. Bila saya pergi ke negeri mereka, baru saya tahu mereka pun ada orang-orang lebih bodoh dari orang-orang sini. Itu baru saya tahu bila saya pergi sana. So saya ikut apa-apa mereka ajar, tidak masuk akal. Satu Tuhan, dua Tuhan, tiga Tuhan, tapi bukan tiga. Satu dia kata pun anggap saja, walaupun tidak masuk akal. So saya rajin pergi ke gereja sebab bapa saya, ibu saya dan juga seorang padri Perancis kata, kalau jadi padri boleh masuk syurga kelas pertama. Agama Kristian ada 3 kelas syurga. Syurga kelas pertama khas untuk padri-padri, bishop, archbishop, monk, cardinal, pope. Ini 6 golongan very very special. Kalau mereka sumpah seumur hidup tidak mau kahwin, tidak mau terima gaji dari gereja dan ikut semua arahan-arahan yang dikeluarkan oleh wakil-wakil dari Vatikan, mereka layak masuk pintu syurga kelas pertama. Wakil-wakil dari Vatikan dekat Malaysia ada 8. Ini adalah bishop. Asal mereka beri arahan sebagai wakil dari ketua gereja Kristian Katolik di Rome, di Vatican City. Contoh, kalau Archbishop Murphy Pakiang di Kuala Lumpur beri arahan kepada mana-mana padri ataupun rahib, mesti ikut. Sebab dia sudah sumpah seumur hidup mesti ikut arahan-arahan yang dikeluarkan oleh wakil-wakil dari Vatikan. Dekat Kuching pun ada seorang Archbishop, John Ha. Kalau di kawasan Kuching, kalau beliau beri arahan, padri-padri, rahib, semua mesti ikut arahan. So, bila saya dengar macam itu, senang. Ini Pope saya jarang jumpa. Wakil-wakil Vatikan pun jarang jumpa. Mau masuk syurga, senang saya fikir. Waktu saya baru 17 tahun. So, saya habis SPM, terus tidak fikir banyak. Saya daftar diri di Monastery of Saint Augustine dekat Ipoh, Perak. Saya daftar diri dan oleh kerana saya ini waktu saya masih di bangku sekolah sangat-sangat rajin. Selalu bantu padri-padri di kawasan Kepala Batas, Butterworth, Bukit Tengah, Bukit Mertajam, Nibong Tebal dan semua daerah-daerah yang sewaktu dengannya.
saya ini dapat banyak surat-surat sokongan dari padri-padri yang saya bantu. So saya dapatlah masuk ke Monastery of St. Augustine sebelum result SPM keluar. Antara tugas sebagai remaja-remaja contoh adalah saya jadi mata dan telinga kepada padri-padri di kawasan-kawasan tadi yang saya sebut, supaya mereka boleh jalankan tugas dengan baik. Antara tugas seorang padri adalah bukan saja baca khutbah setiap hari Minggu, bukan saja 5 waktu sembahyang dan buat upacara setiap hari dalam gereja, dia juga mesti ampunkan dosa-dosa orang-orang Kristian di kawasan beliau. Kadang-kadang susah, sebab orang Kristian bukan semua datang ke gereja. Kadang-kadang dia sakit, dia duduk di rumah sakit ataupun di rumah. Dan mereka takut kalau dia sudah sakit tenat, takut esok lusa mati. So, bila mereka mau jumpa padri, padri mesti pergi ke rumah ataupun ke hospital untuk ampunkan dosa. So, saya sebagai remaja yang aktif dalam gereja, selalu pesan kepada padri, saya pernah ziarah orang-orang sakit di hospital-hospital yang tadi saya sebut, tempat-tempat, dan ada orang yang perlu jumpa padri cepat sebab mereka takut mati. Padri boleh ampunkan dosa, bukan saja orang-orang yang boleh beritahu dosa-dosa boleh cakap. Ada orang-orang pesakit tidak boleh cakap lagi sebab dia sudah masuk ICU. Tahu ICU kan? Tidak boleh cakap. Tapi kalau dia Kristian, ahli keluarga takut dia dulu waktu dia masih aktif, dia banyak dosa. Kalau mati macam itu, padri tidak ampun dosa, terus masuk neraka. So ahli keluarga melalui remaja-remaja macam saya beritahu supaya cepat cari padri, dan padri datang dengan minyak zaitun. Padri bawa minyak zaitun, dia sapu dekat dahi, dekat telinga, di luar mata, dekat hidung, mulut, tangan kanan, tangan kiri, kaki kanan, kaki kiri, dan dia pun ampun. Dia kata, dengan kuasa yang ada pada saya ampunkan semua dosa-dosa yang engkau pernah buat melalui tempat-tempat di mana saya ada sapu tadi, supaya semua dosa dihapuskan. Ini dinamakan Sacrament of Extreme Unction dalam bahasa Inggris. Dan orang Kristian percaya apabila seorang Kristian sudah diampunkan melalui minyak-minyak zaitun itu, kalau meninggal dunia terus masuk syurga. Tapi kalau dia ini bukan padri, tidak layaklah masuk syurga kelas pertama. Syurga kelas pertama khas untuk padri-padri, bishop, archbishop, monk, kardinal, pope. Syurga kelas kedua untuk wanita-wanita dalam gereja Kristian Katolik. Mereka juga sumpah seumur hidup mereka tidak mau kahwin, tidak mau terima gaji dari gereja, dan mereka ikut semua arahan-arahan yang dikeluarkan oleh wakil-wakil dari Vatikan. Oleh kerana mereka ini wanita, masuk syurga kelas 2. Syurga kelas ketiga khas untuk orang-orang Kristian yang rajin hantar anak-anak mereka ke gereja setiap hujung minggu, bukan saja untuk sembahyang, juga untuk kelas agama. Dan orang-orang Kristian sendiri pun setiap minggu mesti pergi ke gereja dengar khutbah padri. Bukan saja pergi sembahyang last minute, mesti dengar khutbah padri dan juga sembahyang. Dan kalau sudah buat dosa, mesti jumpa padri untuk diampunkan dosa. Hanya dalam agama Kristian Katolik, padri-padri ada kuasa untuk ampunkan dosa-dosa orang Kristian. So, bila saya belajar ini semua, saya fikir lebih baik saya juga masuk jadi padri. So, saya pun daftar diri di Monastery of St. Augustine, dan saya disuruh sembahyang 5 waktu. Sebagai orang Kristian biasa, saya sembahyang 3 waktu saja. Sebab orang Kristian biasa bangun sembahyang 6 pagi, 12 tengah hari, dan juga 6 petang. 3 waktu wajib untuk orang-orang Kristian biasa.
Tapi padri-padri kalau hari Minggu 6 waktu. Tadi saya belum sebut lagi ya. Waktu pertama dinamakan Matutin jam pukul 5.30 pagi. Matutin. Tadi saya dah baca sikit-sikit ayat dari Zabur. Inilah yang mereka baca. Ada 150, kata surah bukan surah. Ada 150 grup fasah yang dikarang oleh Nabi Daud alaihissalam. Mereka bukan suka hati pilih orang ketua di dalam monasteri akan tetapkan hari Minggu. Contoh kita baca fasa nombor 1, tengah hari fasa nombor 2, petang fasa nombor 3, jam pukul 6.10 sembahyang itu dinamakan laudes. Tulis kalau hari biasa dia start dengan laudes, hari Minggu ada tambah dengan matutin. Semua puji-pujian kepada Allah SWT dalam bahasa Latin. Jam pukul 12 tengah hari ada satu sembahyang yang dinamakan nonne dalam bahasa Latin. Sextus. Nonne itu jam pukul 4.30 petang. Jam pukul 12 tengah hari sextus dalam bahasa Latin. Jam pukul 4.30 nonne. Jam pukul 6.30 petang bukan maghrib, vesper. Jam pukul 8.30 malam komplin. Semua puji-pujian kepada Allah SWT. Mereka mesti baca ini berjemaah. Kalau wanita dalam konven, wanita-wanita antara mereka juga wajib sembahyang 5 waktu setiap hari. Kalau hari Minggu 6 waktu. Bukan saja padri-padri, bishop, monk, archbishop, kardinal, wanita-wanita dalam gereja juga sembahyang 5 waktu setiap hari. So, bila saya masuk dalam monasteri, saya disuruh belajar bahasa Latin sebab bahasa Latin adalah bahasa wajib. Kalau mau jadi padri, mesti fasih dalam bahasa Latin. Yang ajar saya bahasa Latin, sekarang dia sudah naik pangkat jadi Archbishop of Kuala Lumpur, Tan Sri Murphy Pakyong, yang duduk sekarang di Kuala Lumpur. Beliaulah yang ajar saya bahasa Latin sebelum saya pergi ke luar negeri. Saya juga belajar bahasa Jerman sebab orang atasan ada planning mau hantar saya ke negeri Jerman. So saya juga belajar bahasa Jerman. Sudah belajar bahasa Latin, bahasa Jerman dan sejarah agama Kristian Katolik di Ipoh Perak. Saya dihantar ke negeri Switzerland. Switzerland itu sebelah tidak jauh dari negeri Jerman. Dan mereka tutur bahasa Jerman. Di sanalah saya buat Usuluddin. Usuluddin Kristian tuan-tuan. Teologi. Saya belajar Usuluddin 4 tahun. Dan saya belajar dengan 200 pelajar-pelajar seluruh dunia yang kumpul dekat Monastery of Saint Benedict. Kalau tuan-tuan ada internet, boleh type Google, type Benedictine Monastery. Terus keluar tempat di mana saya belajar. Cukup cantik tempat itu. Saya belajar sana 4 tahun Usuluddin dan seorang kardinal diterbangkan khas dari Rome untuk lantik saya dan rakan-rakan saya untuk jadi padri. Monk of the Order of, saya ikut Monk of the Order of Saint Augustine. Rakan-rakan saya yang belajar sana Monk of the Order of Saint Benedict. Tapi kami belajar sama-sama. Selepas itu sebagai seorang padri, saya disuruh ambil satu profession dalam gereja Kristian Katolik. Padri tugas dia baca khutbah, buat upacara dalam gereja dan juga ampunkan dosa-dosa orang. Itu tidak cukup. Mesti belajar jadi pakar dalam mana-mana bidang. So saya sebab mau kerja di hospital mission, saya ambil medical laboratory technology. Saya belajar 3 tahun di negeri Jerman, dapat diploma
dalam medical lab technology. Selepas itu saya minta, saya ini tidak mau balik ke Malaysia cepat. Saya minta izin, bolehkah saya belajar mau jadi pakar dalam undang-undang agama Kristian Katolik. So saya belajar syariah. Syariah dalam agama Kristian Katolik. Saya dihantar ke Cologne dan dengan 25 padri-padri yang dikumpul dari seluruh dunia, kami belajar syariah. Codex Iuris Canonici dalam bahasa Latin ataupun dalam bahasa Inggris Canon Law. So jadi pakar. Kami belajar dan selepas 2 tahun belajar di Cologne, keluar dalam majalah Kristian Katolik di Cologne bahawa seorang budak kampung dari kampung Pelanduk Jatuh dapat markah yang lebih tinggi dari padri-padri yang lain. Oleh kerana itu, His Eminence Cardinal Joseph Frings dari Cologne lantik saya jadi pengampun dosa antarabangsa. Sebelum itu tidak ada padri dari Malaysia yang boleh ampunkan dosa semua manusia dalam dunia ini. Belum ada. Tapi oleh kerana pada tahun itu, tahun 1972, saya dilantik oleh His Eminence Cardinal Joseph Frings. Sebelum itu saya pernah dengar kalau padri meninggal dunia dapat syurga kelas pertama. Tapi semenjak pangkat saya naik ke IFS, International Forgiver of Sin, saya nampak dalam dunia ini dapat semua first class. Saya disediakan Mercedes kalau saya mau pergi ke mana-mana tempat untuk baca khutbah ataupun ceramah ataupun ampunkan dosa-dosa orang. Ada disediakan kereta Mercedes. Kalau kereta Mercedes pada hari itu tidak dapat jalan, ada juga BMW. Satu daripada dua, saya bila-bila pun boleh gunakan. Tapi bukan saya drive, tuan-tuan. Ada chauffeur, ada orang driver Jerman. Dia jadi driver saya. Paulus nama dia. Paulus adalah driver saya. Dan saya dapat juga bilik sendiri. Sebelum itu sebagai student of theology, sebagai padri biasa, 3 padri masuk share satu bilik. Sekarang saya dapat bilik sendiri. Bilik air pun sendiri punya, bukan mau tunggu orang. Yang basuh, yang kemaskan bilik bukan saya, tuan-tuan. Ada orang putih, ada orang Jerman. Bila-bila saya perlu apa-apa, bunyi loceng dia datang. Tengah malam pun dia tidur di luar bilik saya lah. Atas katil juga bukan. Dia pun reverend juga, tapi pangkat dia ada beza sikit. So bila-bila saya perlu bantuan, dia yang datang. So pada masa itulah, tuan-tuan, saya sangat-sangat sedih. Kenapa sedih? Dalam dunia hampir semua dapat first class, sedangkan saya ini budak kampung Pelanduk Jatuh. Kalau tuan-tuan ada peluang pergi dekat seberang perai, cari kampung Pelanduk Jatuh. Very simple kampung. Saya ini, tuan-tuan, cukup sedih sebab sebagai padri, bukan saja saya sembahyang 5 waktu, setiap pagi saya buat meditasi. Saya fikir apa strategi saya untuk hari ini untuk bawa orang ke agama Kristian. Strategi planning, tuan-tuan. Waktu saya buat meditasi 30 minit, saya baca buku-buku, tiba-tiba saya baca Saint Paul. Beliau kata, Saint Paul adalah seorang daripada 5-6 orang yang karang perjanjian baru ataupun letters to the Corinthians, to Timotheus, to the Hebrews. Dia kata orang-orang yang tidak dituang air sejuk atas kepala ataupun dibaptize tidak layak masuk mana-mana pintu syurga. Bila saya baca 5-6 ayat macam itu, saya punya fikiran pergi ke kampung Pelanduk Jatuh, di mana ada 80% orang-orang kampung itu adalah orang-orang Islam. Orang-orang Islam yang akhlak
begitu baik, begitu tinggi kalau banding dengan orang-orang di Eropah. Saya beri 2 contoh. Ini orang-orang Melayu di kampung saya. Apabila bulan Ramadan datang, mereka bukan saja puasa 30 hari dalam bulan Ramadan, dia juga hantar makanan-makanan yang disediakan oleh anak-anak ataupun isteri mereka ke jiran-jiran yang tidak seagama dengan mereka. Bukan 1 hari dalam bulan Ramadan, tuan-tuan. Setiap petang dalam bulan Ramadan, mereka hantar makanan-makanan yang cukup baik. Walaupun mereka ini bukan kaya sangat. Mereka pergi kerja pakai basikal ataupun kapcai. Tahu kapcai ya? Mereka ini orang biasa. Tapi apabila bulan Ramadan datang, mereka ini masih lapar, belum makan minum, mereka sudah suruh anak-anak mereka hantar makanan-makanan dulu ke jiran-jiran setiap petang. Hingga ibu saya selalu pesan kepada bapa saya, bulan puasa orang Melayu sudah datang, tak payah pergi pasar 1 bulan. Ini akhlak orang-orang Melayu di Malaysia. Waktu saya duduk di negeri Jerman 12 tahun, tuan-tuan, tidak pernah tengok orang-orang Kristian hantar makanan makan 1 tahun sekali pun tidak, tuan-tuan. Mereka ini akhlak dia jauh beza. Kalau orang mati sebelah pintu dia, sebab mereka duduk di apartmen, 5-6 hari orang sudah mati pun dia tidak hairan. Dia tidak report polis, dia tidak mau. Itu orang lain, dia tidak mau jaga tepi kain orang. Macam itu akhlak orang-orang di Eropah. Saya pernah tengok ada satu kali, satu orang tua duduk seorang 5-6 botol susu. Sebab dia hari-hari pesan 1 botol susu. Sudah ada 5-6 botol susu. Baru orang fikir, kenapa dia tidak minum susu? Mungkin dia pergi cuti kah? Baru dia telefon polis datang, buka pintu, tengok mayat. Ini jauh beza. Tapi orang-orang di Malaysia, khasnya orang-orang Islam, bulan Ramadan walaupun mereka puasa, hantar makanan-makanan bukan kepada jiran-jiran yang puasa, jiran yang tidak puasa pun dia hantar. Tidak tahu dia dapat pahala ke tidak, itu saya belum tanyalah. Tapi syukur alhamdulillah, ini satu. Nombor 2, bila ada musibah dalam kampung itu, yang datang awal-awal untuk bantu keluarga yang kena musibah bukan orang Kristian, bukan orang Buddha, bukan orang Hindu. Yang datang cepat-cepat adalah orang-orang Islam, tuan-tuan. Walaupun yang kena musibah bukan sama agama dengan mereka. Mungkin dia Hindu ataupun Kristian. Tapi yang penting mereka datang, macam mana nak bantu, apa mau buat, tolong beritahu. Ini akhlak. Tidak pernah saya jumpa dekat Eropah, tuan-tuan. Walaupun duduk 12 tahun. Contoh nombor 3. Di kampung itu hampir 300 keluarga, 1 orang tua saja ada kereta. Nama kereta pun sekarang tidak ada lagi kereta. Toyopet Tiara. Mungkin dari Toyota lah. Tapi sekarang kereta itu tidak ada lagi. Orang tua nama dia Encik Darus. Beliau selalu pesan kepada orang-orang dewasa di kampung, termasuk bapa saya, kalau malam-malam anak-anak sakit ataupun ibu-ibu mau pergi hospital cepat, jangan takut. Pintu rumah saya bila-bila pun boleh ketuk, saya boleh hantar ahli keluarga ke hospital. Jangan malu, jangan segan. Tengah malam pun boleh. Oleh kerana kampung itu besar, 300 keluarga, hampir setiap minggu lah Encik Darus dibangunkan untuk hantar anak-anak yang asal malam sakit perut, macam-macam sakit, ataupun ibu-ibu mau bersalin. Tapi dia tidak pernah komplain, tidak pernah minta baksis,
Tidak pernah. Tidak pernah komplain. Dia sanggup walaupun dia tua, sudah pension, umur lebih kurang 70 tahun, sanggup tolong jiran-jiran. Bukan jiran-jiran semua seagama dengan beliau. Orang Kristian, orang Buddha, dia tidak ada pilih kasih. Cuma satu saja dia minta. Kalau boleh bangunkan 3 orang kuat juga supaya boleh tolak kereta. Kereta dia sudah uzur. Kalau masuk kunci start dia tidak dapat, mesti mau tolak. Kalau sudah tolak baru dia kekek baru boleh start. Tapi hairan, orang tua, kereta pun tua, uzur pun sanggup bantu jiran-jiran. Something to do with dia punya agama. Itu saya fikir sebagai seorang padri yang boleh ampun macam-macam dosa manusia di gereja mana-mana tempat. Bila saya buat meditasi, kesian kalau ikut ajaran Saint Paul, mereka tidak layak masuk mana-mana pintu surga. Dan saya kesian mereka. Mereka ini orang baik, beri contoh yang baik. Sebab itu saya buat satu keputusan waktu saya buat meditasi dalam gereja di Cologne, ini mesti munajat direct dengan Jesus. Sebagai padri, 5 waktu semayang berjemaah tidak boleh munajat direct sebab semua bangun berdiri baca dalam bahasa Latin berjemaah, duduk berjemaah, lutut berjemaah. Macam mana nak munajat? So saya buat satu keputusan tengah malam. Bila padri-padri lain sudah masuk bilik tidur, saya bangun. Dalam agama Kristian Katolik tidak ada sembahyang tahajud, tidak ada. Tapi saya bangun tengah malam, masuk ke dalam gereja dan saya munajat depan salib Jesus, salib besar. Saya kadang-kadang saya munajat bahasa Jerman keluar sebab saya lama duduk di negeri Jerman, cakap dengan semua orang dalam bahasa Jerman dan saya diberitahu Jesus faham semua bahasa. Saya pun munajat dengan Jesus. Kadang-kadang bila saya munajat, saya cakap dengan Jesus, saya gunakan bahasa Inggris, tiba-tiba bahasa Inggris keluar. Kadang-kadang saya nangis, saya sangat sedih. Apa akan jadi kalau saya tidak cepat-cepat balik ke kampung saya? Takut Encik Darus, Encik Ibrahim, Encik Musa, semuanya orang-orang mati. So saya menangis-nangis, munajat, tiba-tiba bahasa Tamil pun keluar. Inilah tuan-tuan, saya buat 6 bulan berturut-turut dan pada satu malam tuan-tuan, saya tertidur dalam gereja. Mungkin siang hari makan banyak sebab padri-padri bulan puasa, orang Kristian puasa. Kalau lain-lain hari boleh makan sampai 3 pinggan pun tidak ada masalah. Mungkin saya makan banyak ataupun kerja banyak di mission hospital. Sebab sebagai padri saya juga kerja di hospital mission. Tapi oleh kerana tidak cukup tidur, saya tertidur dalam gereja dan pada malam itulah tuan-tuan, saya mimpi. Bila saya mimpi, saya dengar suara suruh saya belajar tentang Islam. Memang saya minta Jesus buka hati orang-orang Islam, mercy on the Muslims, give light to them, supaya Jesus boleh beri sedikit cahaya kepada mereka. Pada masa itu tuan-tuan, saya fikir saya ada cahaya, ini orang-orang Islam dalam kegelapan. Sebab saya diajar oleh padri-padri Prancis, orang-orang yang bukan Kristian dalam kegelapan, tidak layak masuk mana-mana pintu syurga sebab mereka sudah ada dosa. Tapi orang Kristian ada cahaya dan padri boleh ampunkan semua macam dosa. Tapi padri juga ada veto power. Tahu apa itu veto power? Kalau seorang datang jumpa padri minggu ini, dia kata dia tipu isteri dia 2 kali saja. Selepas beberapa minggu dia datang lagi, ini kali saya tipu isteri saya 3 kali. Selepas itu dia kata setiap minggu saya tipu isteri. Ini padri ada kuasa mau ampunkah
tidak mau ampun. Padri ada kuasa. Dan saya gunakan kuasa itu, tuan-tuan. Kenapa saya gunakan kuasa itu, tuan-tuan? Lumayan, tuan-tuan. Bila saya kata, you macam main-main saja. Kata you, buat dosa besar minta ampun macam taubat belacan gitu. Di Malaysia kami kata itu taubat belacan. Bila pedas-pedas dia tidak mau makan belacan dengan cabai lagi. Selepas beberapa hari makan lagi. So mereka hulurkan duit, tuan-tuan. Tapi dalam waktu saya belajar macam mana nak ampunkan dosa, kami tidak diajar kalau orang beri duit boleh ampun, tidak. Tapi saya pakai common sense lah. Kalau kali pertama dia buat dosa, saya ampun. Kali ketiga, keempat, bila saya sudah naik marah, saya tengok duit besar datang, saya kata okeylah, kali ini saya ampun, lain kali jangan buat. So saya pun tanya ketua saya, macam mana dengan duit itu? Sebab saya sudah sumpah tidak mau terima gaji. Dalam monasteri tidak perlu gaji. Padri besar, ketua akan beri cukup makan, jubah, kasut, shaving cream, Colgate, semua diberi. Tidak perlu duit. So bila orang beri banyak-banyak duit, saya tanya macam mana? Ketua saya kata kalau orang beri duit jangan kata tidak mau. Ambil saja, beri saya. Sebab dia bos. Tidak dosa kata dia. Kalau simpan sendiri untuk guna sendiri baru dosa. Tapi saya ambil, beri kepada orang atasan. Kalau buat macam itu, saya nampak jauh beza saya punya tahap dengan orang lain. Kalau saya perlu kasut, saya tidak perlu tunggu lama. Kasut saiz, asal saya beritahu saiz kasut, order dari kedai kasut, terus hantar ke bilik saya. Terus dalam 1 hari. Kalau padri-padri yang tidak pandai kutip derma macam saya, kalau jumpa padri besar kata, you punya saiz kasut, padri tua yang uzur belum mati lagi. Nanti tunggu dia mati, baru you dapat. Jubah pun macam itulah. Second hand, third hand, recycle. Tapi saya tidak pernah use recycle. Sebab setiap minggu, kalau ampun dosa, adalah orang beri macam-macam derma, saya beri kepada orang atasan, tidak perlu tunggu lama. So ada kelebihan. So ini bila saya dengar dalam mimpi saya, Jesus suruh saya belajar tentang agama Islam. Hingga hari ini saya fikir itu suara Jesus. Sebab saya selalu dalam waktu saya munajat tengah malam, jumpa dengan Jesus. Salib Jesus. So bila saya mimpi, saya fikir itulah suara Jesus. Saya pun esok hari hantar surat kepada ketua saya, Bishop Dionysius dekat Vatican City, dekat Casa Domitila. Itu ibu pejabat. Pada satu masa ibu pejabat saya adalah Casa Domitila, Via delle Sette Chiese, dekat 7 buah gereja. Sette itu 7. Via delle Sette Chiese, dekat 7 gereja ada satu ibu pejabat, Casa Domitila. Saya hantar surat kepada bos saya dapat mimpi, saya mau belajar tentang Islam supaya satu hari nanti bila balik ke Malaysia boleh bawa ramai orang-orang Islam ke agama yang betul. Pada masa itu saya fikir agama yang betul adalah agama Kristian. So bila niat macam itu, tentulah orang atasan pun suka. So dia pun hantar tiket, izin dengan tiket penerbangan ke London. So saya pun buat perbandingan agama dekat London, dekat Mill Hill Missionary Institute. Tapi orang yang ajar saya tentang Islamologi bukan orang-orang Islam, seorang orientalis. Tahu orientalis? Mereka baca banyak tapi tidak dapat hidayah. So mereka ini baca ada ilmu tapi tidak percaya. Pada satu hari beliau kata, kalau orang Islam kata puasa 30 hari, jangan percaya. Kalau orang puasa 30 hari, tentu mati. Sedangkan Jesus puasa 40 hari. Nabi Musa AS juga puasa 40 hari. Tapi profesor kata, kalau orang Islam kata puasa 30 hari, jangan percaya. So saya terus naik marah, saya bangun, saya cabar dia.
Sebagai student of comparative religion, kita tidak boleh cabar profesor. So saya disuruh keluar dari kelas perbandingan agama. So sekarang saya hantar surat kepada bos saya di Vatican, macam mana saya membuat perbandingan agama, tapi padri Kristian dia tidak tahu tentang agama Islam, tidak pernah pergi ke mana-mana negara Islam. Dia ini ikut buku saja. So saya diberi peluang kedua untuk buat perbandingan agama dengan orang-orang dari Afrika Utara. Ramai juga yang datang ke London untuk belajar bahasa Inggris. Dan mereka lah yang beri saya, bantu saya, macam-macam buku mereka beri, termasuk terjemahan Al-Quran dalam bahasa Inggris yang hingga sekarang saya simpan di rumah saya. Terjemahan Al-Quran oleh Marmaduke Victor. Bila kali pertama saya tengok buku itu, saya fikir inilah buku yang bawa ajaran sesat, hingga ramai kawan-kawan saya di Malaysia sudah sesat. So dengan niat macam itu tuan-tuan, saya baca untuk cari ajaran sesat dalam terjemahan Al-Quran. Lama saya cari tuan-tuan. Sudah baca kali pertama dari surah Fatihah hingga surah Nas, tidak jumpa-jumpa. Kali kedua saya baca. Kali ketiga bila saya baca, saya fikir lebih baik saya bawa Bible sama-sama dengan Quran. Sebab saya tengok dalam Al-Quran banyak nama-nama Nabi disebut yang saya lebih kurang tahu. Kenal mereka melalui Bible. Cuma spelling dia lain. Solomon dia kata Sulaiman. Abraham dalam Quran dia sebut Ibrahim alaihissalam. So saya ambil satu persatu. Contoh, kalau saya buka Bible Book of Numbers, dia cerita tentang Nabi Ibrahim, saya cari dalam Quran surah nombor 14, saya cari satu persatu, saya baca ayat satu persatu, baru saya nampak ada perbezaan. Walaupun nama Nabi hampir sama, dia tulis sangat negatif tentang Nabi Ibrahim alaihissalam dalam Bible. Dia kata dia ada 3 isteri-isteri. Oleh kerana takut bini number 1 queen control, selalu kalau bini marah, mana you pergi lama tidak datang, dan selalu suka bohong. Kata Bible tentang seorang Nabi yang hebat, yang jadi kawan baik Allah SWT hingga boleh tutur direct dengan Allah SWT. Bible kata dia ini suka bohong-bohong. Nombor 2, saya baca tentang Nabi Daud alaihissalam dengan Nabi Sulaiman alaihissalam. Bible kata, Bible orang Kristian, Bible buku agama dia kata mereka ini kaki perempuan. Nabi yang dipilih oleh Allah SWT, Bible boleh kata kaki perempuan. Bila askar-askar pergi perang, Nabi Daud yang ada 99 isteri masih cari bini orang lain. Bini askar-askar bawa ke dalam istana untuk buat maksiat. Tentang Nabi Sulaiman alaihissalam, Bible kata hanya ada 700 isteri-isteri. Oleh kerana tidak cukup, dia bawa lagi 300 perempuan simpanan, supaya dalam istana dia ada 1000 wanita-wanita. Satu hari wanita yang paling cantik, bukan isteri dia, perempuan simpanan, minta patung. Dia mau sembah patung. Apa kata Nabi Sulaiman? Dia cari orang yang buat meja kerusi, suruh beliau buat satu patung yang paling cantik untuk perempuan simpanan saya. Bila orang yang buat patung itu bawa patung, ini sangat cantik, saya mau sembah patung itu. Masuk akal ke tuan-tuan? Allah yang pilih nabi-nabi, bukan kita manusia. Kalau kita pilih kadang-kadang boleh buat salah. Ini Allah pilih nabi-nabi. Tiba-tiba dalam Bible dia kata ini Nabi Sulaiman sembah patung. Ada lagi 2 cerita lucu. Saya takut cerita nanti anak-anak cari Bible, tapi tak apalah, untuk pengetahuan tuan-tuan. Bible sebut tentang Nabi Nuh dengan Nabi Lut.
Kenal tak? Nabi Nuh dengan Bahtera, Nabi Lut di bandar Sodom Gomora. Malaikat-malaikat diturun khas untuk selamatkan ahli keluarga Nabi Lut. Dan bila 40 hari 40 malam hujan lebat, Nabi Nuh diselamatkan melalui bahtera yang Allah suruh dia buat. Ini nabi-nabi hebat, tuan-tuan. Tapi apa kata Bible? Sudah diselamatkan, Nabi Nuh cari perempuan sebab isteri dia sudah mati. Cari perempuan, masuk ke dalam gua untuk buat zina. Tidak ada perempuan, ambil anak sendiri pun perempuan juga, masuk ke dalam gua buat zina. Tentang Nabi Lut sama juga. Bila dia sudah diselamatkan, bini tidak ada, perempuan lain pun tidak ada, asal perempuan, anak sendiri dia bawa ke dalam gua buat zina. Malam pertama dengan anak pertama, malam kedua dengan anak perempuan kedua. Kata Holy Bible tentang nabi-nabi yang hebat, tuan-tuan. Dulu waktu saya jadi padri, saya belajar tentang perjanjian baru, tentang Nabi Isa AS, macam mana dia buat mukjizat, tentang Zabur, tentang semua. Tapi jarang saya dipaksa belajar tentang perjanjian lama. Tetapi apabila saya buat satu persatu comparison, perbandingan, saya sekarang takut saya dalam agama yang salah. Sedangkan pangkat IFS, asal saya jumpa mana-mana orang yang lutut dekat saya dan saya kata ego te absolvo in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti, semua dosa ada kuasa untuk ampun, tuan-tuan. Tapi saya iman sudah bergoyang sudah. Betulkah agama Kristian betul boleh selamatkan saya? Saya fikir tidak. So apa saya buat? Kalau sekarang kalau saya mau buat apa-apa keputusan, saya ada 3 penasihat pribadi. Saya ada isteri, ada 2 anak. Dua-dua anak pun pernah belajar di universiti, Musa dan Isa. Tapi dulu, tuan-tuan, kalau saya mau buat apa-apa keputusan sendiri-sendiri, sebab saya ini padri, seumur hidup sudah sumpah tidak mau kahwin. Saya ini padri yang baik, tidak ada girlfriend, tidak ada apa-apa. So bila saya dapat kebenaran, tahu yang mana satu betul, saya cepat-cepat hantar surat kepada ketua saya, Bishop Dionysius. Saya beritahu beliau, saya sudah buat perbandingan agama, saya minta hantar balik ke Malaysia, saya mau keluar dari agama Kristian, saya mau memeluk agama Islam. Itu saya tulis, tuan-tuan. Salah ke tuan-tuan tulis macam itu? Menurut gereja Kristian, salah besar, tuan-tuan. Bukan saya dihantar ke Malaysia, tuan-tuan. Tuan-tuan fikir mana saya dihantar? Saya dihantar ke hospital mental, tuan-tuan. Oleh kerana niat mau tukar agama, bawa balik Malaysia, dia fikir saya sudah gila, tuan-tuan. Saya dihantar ke hospital Franciscus Hain di negeri Switzerland. Bila saya kata saya tidak mau pergi, saya bukan gila. Tangan kaki diikat dengan wheelchair, masuk ke dalam van dari Itali, saya dihantar ke negeri Switzerland. Itu, tuan-tuan. So apa mau buat? Orang kata gila-gila lah. Masuk ke hospital, pakar psikiatris cek otak, EEG, electroencephalogram. Dia cek-cek, dia kata dalam bahasa Jerman. Saya faham bahasa Jerman sebab lama saya duduk sana. Dia kata, ini patient okey, bukan gila, kenapa dia dimasuk? So saya kata, tak apalah bos, biar saya duduk sini 3 bulan, sebab dia suruh saya taubat. Kalau selepas 3 bulan masih degil, tidak layak masuk Malaysia. Saya akan dimasuk ke dalam, di bawah gereja-gereja besar, ada lebih kurang macam penjara, dungeon dalam bahasa Inggeris. So saya pun duduk di hospital mental hampir 3 bulan. Tiba-tiba satu hari, waktu saya jalan-jalan di kawasan hospital, dari jauh saya terjumpa seorang hebat dalam agama Kristian Katolik yang karang buku yang jadi buku wajib. Semua padri-padri
mesti baca buku yang dikarang oleh Profesor Dr. Karl Rahner. Dia ini tulis buku tentang ketuhanan Nabi Isa alaihissalam. Buku itu adalah buku wajib dan semua padri-padri seluruh dunia mesti baca buku yang wajib. Kalau tidak boleh dinaik taraf sebagai padri. Walaupun sebelum itu tidak pernah jumpa beliau, di belakang buku beliau ada gambar dia. So bila dari jauh saya nampak Profesor Dr. Karl Rahner dalam hospital yang sama dengan saya terkejut. Kenapa dia pun masuk hospital sedangkan dia ini pakar teologi, hingga gereja-gereja baru di Amerika Syarikat ada gambar beliau. Di dalam gereja-gereja ada gambar beliau, pakar teologi, dogmatic teologi. So saya pun tanya kaki tangan, kenapa Profesor Dr. Karl Rahner dia masuk ke hospital sama dengan saya? Dia kata kami tidak boleh jawab, ini VVIP. So pada satu hari saya tahu di negeri Switzerland hari Minggu tidak cukup tenaga. Saya masuk ke dapur, saya minta chief cook, bolehkah saya hantar makanan-makanan kepada VVIP supaya saya boleh dapat jumpa dengan Profesor Dr. Karl Rahner. Kan senang berjumpa orang-orang besar macam itu. So saya pun bawa makanan. Bila masuk bilik dia sedang berbaring, dan bila saya cakap dengan dia, Profesor, saya ada bawa makanan. Dia kata, letak saja atas meja. Yalah Profesor, saya ini datang mau bincang dengan Tuan, bolehkah? Saya ini padri dari Malaysia. Saya mau balik ke Malaysia tidak lama lagi. Boleh saya bincang hari ini, sebab tidak lama saya akan dikeluarkan. Saya mau tanya, betulkah Jesus itu Tuhan ataupun anak Tuhan? Saya mau tahu dari Profesor sendiri. Dia kata, jangan tanya saya banyak, saya ini dalam keadaan mabuk. Saya heran, padri tidak boleh mabuk. Boleh minum-minum sikit, tapi tidak boleh mabuk. So bila saya pergi ke dapur, saya tanya, kenapa Profesor kata dia dalam keadaan mabuk? So ini chiefku kata, you tidak tahukah? Semenjak dia tulis satu buku, dia ini bukan padri, dia tidak tahu nama buku. Dia kata semenjak dia tulis satu buku, dia ini tak dapat tidur. Sebab itu dia cari minuman-minuman yang keras supaya dapat rehat. Dia tak dapat tidur. Semenjak dia tulis buku tentang ketuhanan Nabi Isa alaihissalam. Oh, macam itu. So, kali kedua saya tidak mau give up. Saya tidak lama akan dikeluarkan dan saya tidak mau masuk penjara orang-orang Kristian. So, pada satu hari saya bangun pagi awal. Bila padri Profesor Dr. Karl Rahner baru keluar dari gereja, saya bawa sarapan pagi. Terus masuk bilik dia. Sekarang saya tahu dia belum minum minuman keras lagi. Kali ini saya tanya, Profesor, tolong saya sikit. Saya tidak lama akan dikeluarkan. Saya sangat-sangat mau tahu jawapan. Soalan pertama, betulkah Jesus itu anak Tuhan ataupun Tuhan sendiri? Sebelum itu dia sudah tanya psikiatris, siapa ini padri India? Dia fikir saya ini dari India. Kenapa dia masuk sini? So bila psikiatris kata dia ini tidak berapa percaya kepada 3 dalam 1 Trinitas, dia tidak berapa percaya Jesus sebagai Tuhan, dia macam-macam masalah, dia mau tukar agama. Bila Profesor Karl Rahner dengar saya ada masalah tentang agama Kristian, dia mau layan saya, tuan-tuan. Dia kata, sebelum saya jawab, tolong tutup pintu-pintu, jendela-jendela. Dia ini VIP, bilik besar sikit. So bila saya sedang tutup jendela, dia pun buka semua drawer. Dia punya meja panjang, semua drawer dia cek ada mikrofon. Sebab di hospital mental mereka simpan mikrofon di bawah meja ataupun dekat dinding-dinding. Nasib baik hari itu hari Minggu belum pasang lagi. So saya pun
dapat duduk sebelah beliau, depan beliau, dan beliau sendiri jawab soalan pertama. Beliau kata beliau sendiri tidak percaya bahawa Yesus adalah Tuhan ataupun anak Tuhan. Saya sekarang tanya dia, Profesor, buku yang Profesor tulis hampir-hampir dalam 150 bahasa diterjemahkan, sebab itu buku wajib. Sekarang Profesor kata sendiri tidak percaya tentang Yesus sebagai Tuhan. Kenapa Profesor tulis buku itu? Dia kata itu atas arahan His Holiness Pope Paul VI, jemput beliau ke Vatican City dan suruh beliau tulis tentang bahawa Yesus adalah Tuhan. Dia ni karang buku sangat pandai. So atas arahan beliau tulis, tapi sendiri tidak percaya. Sekarang saya kata saya mau tukar agama, mau memeluk agama Islam. Macam mana fikiran Profesor? Dia kata dia ini Profesor ini orang yang bijak. Dia tahu macam-macam bahasa, bukan saja bahasa Jerman, bahasa Latin macam saya padri biasa. Dia boleh faham bahasa Ibrani. Bible dalam bahasa asli ditulis dalam bahasa Ibrani. Dia boleh baca bahasa Ibrani. Dia boleh baca bahasa Aramaik, bahasa Nabi Isa AS. Beliaulah yang beritahu saya dalam Bible asli, dalam Song of Solomon bab 5 ayat 16, nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada disebut, tapi bukan dalam terjemahan bahasa-bahasa lain, cuma dalam bahasa asli, bahasa Ibrani. Tidak lama dulu, lebih kurang 2 tahun dulu, seorang Yahudi jumpa saya dari California, datang ke Kuching, Sarawak, dan kami bincang, dan beliau memeluk agama Islam. Untuk Sarawak, kali pertama dalam sejarah seorang Yahudi memeluk agama Islam. Saya pernah tanya beliau, you boleh faham bahasa Yahudi kan? Dia kata itu bahasa ibunda. Saya diajar oleh ibu saya di California dan saya boleh baca. So bila saya dengar macam itu, saya terus buka internet, sebab Profesor Dr. Karl Rahner, beliau kata walaupun orang Kristian kata Bible dalam bahasa asli tidak ada lagi, sudah hilang, tapi dalam internet kita boleh buka Google, type Google, masuk Google, type biblos.com, cari Song of Solomon bab 5 ayat 16. So saya pun cari. Walaupun saya sendiri tidak pandai baca bahasa Yahudi, bahasa Ibrani, kawan saya yang baru memeluk agama Islam baca, saya dengar. Dia baca Hiko Mamitakim Muhammadim. Saya kata, ulang sekali. Dia ulang. Hiko Mamitakim Muhammadim Yahweh Yerusalem. Yang lain-lain semua dia cakap saya tidak berapa mau tahu. Tapi ini nama Nabi Muhammad yang Profesor Dr. Karl Rahner kata ada dalam bahasa asli. Sekarang tuan-tuan boleh dapat kalau download dalam bahasa Ibrani. Saya suruh anak saya download dalam bahasa translation. Dia tulis dalam tulisan kecil. Dia tulis dalam bahasa asli. Ini adalah nama seorang yang bernama, ini dia tulis dalam bahasa Inggris, Mahomet, Mahomet. Dia mau tukar-tukar nama Nabi. Orang Kristian ada niat jahat, tapi walaupun dia tulis macam-macam dalam bahasa Ibrani, dia tulis Muhammadim. Saya tanya kawan Yahudi, kenapa Muhammadim bukan Muhammad? Dia kata din itu artinya the respected.
Macam Elah itu Allah, Elohim itu the respected Allah. So bukan plural. Respected Muhammad, Muhammadin masih ada tuan-tuan. Cuma kalau orang Kristian dia tahu itu, mungkin dia akan tukar. Sebab bukan macam Quran, kita tidak boleh sentuh, tidak boleh tukar suka hati. Satu ayat, satu koma pun kita tidak boleh. Tapi orang Kristian setiap beberapa tahun dia boleh revise, dia boleh tukar suka hati. Apa-apa yang kelirukan mereka ataupun akan bawa orang-orang pengikut mereka yang baca Bible ke agama Islam, dia akan tukar balik. Sebab itu Injil Barnabas yang dikarang oleh satu daripada Hawariun, satu daripada sahabat Nabi Isa, mereka kata tidak ada. Injil Barnabas tuan-tuan ada. Saya pernah tengok dengan mata sendiri di museum, di Royal Museum di Austria, di Bandar Vienna, disimpan. Tapi tanya orang Kristian biasa, dia kata tidak ada. Yang ada Injil Matthew, Mark, John, Luke. Sedangkan kalau tuan-tuan tahu sejarah agama Kristian Katolik, lebih dari 100 Injil disimpan dulu. Cuma Raja Konstantin pada 325 Masehi, dia buat satu keputusan. Walaupun dia bukan Pope, dia bukan Bishop, dia bukan orang Kristian. Pada masa itu belum memeluk agama Kristian. Dia tukar banyak tentang agama Kristian. Dan dialah yang suruh orang-orang bawa dia bakar semua Injil-Injil yang ada. Kita terima 4 saja. Matthew, Mark, John, Luke. 4 saja sebagai canonical gospel. Yang lain-lain semua disuruh bakar. Nasib bagus, Injil Barnabas masih disimpan dekat Cyprus. Ada seorang simpan dalam kubur. Dan itu beberapa tahun selepas itu dijumpa dan disimpan dekat Royal Museum of Austria, dekat Vienna, disimpan. Saya pernah pergi tengok waktu saya belajar di luar negeri. So tuan-tuan, banyak yang sebut tentang Nabi Muhammad dalam Bible, cuma orang Kristian dia tidak baca ataupun tidak mau beritahu orang-orang lain. Sebab bila saya bincang dengan Profesor Dr. Karl Rahner, bukan selalu saya dapat jumpa beliau, saya tanya dia macam-macam soalan tuan-tuan. Dan beliau kata Isra Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada disebut dalam Bible tuan-tuan. Walaupun ada banyak cerita-cerita luca macam-macam, tapi kadang-kadang kalau kita betul-betul mau cari kebenaran, ada juga yang orang Kristian belum jumpa. Kalau jumpa dan memang akan tukar. Dalam Book of Malaki bab 3 ayat 1, seorang nabi dia kata satu hari nanti seorang nabi hebat akan datang dari padang pasir ke Temple of Jerusalem. Malam-malam dia datang dengan satu kenderaan yang laju. Dan beliau akan sembahyang berjemaah dengan nabi-nabi yang lain tuan-tuan. Tanya orang Kristian, dalam Bible disebut, siapa ini nabi yang hebat? Tanpa buka buku dia kata, itulah kami punya Jesus. Saya beritahu tuan-tuan, saya juga baca Bible dulu. Jesus setiap hari Sabtu, dia sebagai seorang Yahudi, dia pergi ke Temple of Jerusalem. Bukan tengah malam, dia pergi siang hari tuan-tuan. Dulu tidak ada motorbike, tidak ada Mercedes tuan-tuan. Dia pakai keldai. Keldai makan masa 4 jam dari Nazareth ke Jerusalem tuan-tuan. Ini saya tanya tentang seorang Nabi Malaki. Dia kata seorang Nabi yang hebat akan datang ke Temple of Jerusalem tengah malam dengan kenderaan yang laju dan sembahyang berjemaah dengan semua Nabi-Nabi.
Mungkin padri-padri tertentu tahu jawapan tuan-tuan, tapi kalau dia pun kata dia percaya kepada Nabi Muhammad, dia akan jadi macam saya. Dia akan luput semua pangkat pengampun dosa antara bangsa, tidak laku lagi. Duit side income tidak laku lagi. Ampun dosa orang lain tidak boleh. Macam-macam tidak boleh. Mercedes tidak boleh lagi. Sekarang hari ini pakai Honda, tapal. Dulu lain, sekarang lain. Tapal. Inilah cobaan. Dulu mewah tuan-tuan. Kalau saya fikir dunia saja, memang hingga sekarang sudah pangkat lain, sudah jauh beza. Tapi apa guna pangkat dalam dunia ini kalau sudah mati masuk neraka? Sebab itu saya buat satu keputusan, bila keluar dari mental hospital, saya buat macam sudah okey, kalau tidak masuk dungeon. Saya tidak mau masuk dungeon tuan-tuan. Saya mau balik ke Malaysia. So saya buat macam saya dulu ada rosak sikit otak sini sana, tapi sekarang saya percaya Jesus adalah Tuhan. Walaupun Profesor Karl Rahner kata tidak betul, tak apalah, supaya saya dapat tiket balik tidak lama. So saya pura-pura buat macam sudah okey, dan orang atasan pun terima saya balik, dan pada tahun 1977 bulan Disember saya dihantar balik ke Malaysia. Bila balik saja saya hantar surat kepada ketua saya mau tukar agama, sekarang saya di Malaysia, dan di Perak ada Sultan. Sultan pun orang Islam. Yang amat berhormat Menteri Besar pun orang Islam. So saya pun berani hantar surat ke Vatikan, minta mereka lepaskan saya dari sumpahan-sumpahan saya buat waktu saya jadi padri. Seumur hidup tidak boleh kahwin, tidak boleh terima gaji, dan ikut semua arahan-arahan yang dikeluarkan oleh wakil-wakil dari Vatikan. Makan masa 2 bulan baru terima surat. Juga dalam surat itu saya minta saya kerja untuk Jesus, lilai Jesus tanpa gaji. Sekarang saya minta mau dikeluarkan sekurang-kurangnya berilah EPF. Bukan banyak, saya minta RM100 kali 144 bulan. Sebab 12 tahun saya tugas untuk Jesus tanpa gaji. Bila mereka hantar jawapan, dia kata minta maaf, kami tidak mau keluarkan, you mau keluar saja, tidak ada apa-apa imbuhan. So saya keluar pada 8 Februari tahun 78 dengan resminya. Bukan senang tuan-tuan, bila keluar saja tidak ada tempat tinggal. Ahli keluarga tidak terima. Padri-padri mana-mana tempat pun tidak mau terima. Hingga saya duduk dekat Kuala Lumpur, tidak jauh dari sini, di Sentul, dengan abang saya, dan apabila terima beasiswa untuk lanjutkan pelajaran saya di Australia, tidak tahu siapa yang recommend nama saya kepada World Health Organization. The World Health Organization dekat Geneva, mereka pilih saya untuk mengikuti kursus yang tidak patut diberi kepada seorang bekas padri. Saya disuruh pergi ke Melbourne University, ikut kursus tentang family planning 6 bulan dekat Melbourne University. Saya pun tidak tahu siapa yang hantar nama. Tapi penerbangan tiket saya dapat dari Qantas Airlines. Makan minum 6 bulan di Melbourne University pun sudah diberi. So saya pun pergi. Belum ada peluang untuk memeluk agama Islam. Bila saya jumpa siapa-siapa dekat masjid, saya tanya, kawan, I want to become Muslim. Dekat Sentul ada satu masjid. Ini budak-budak sekolah kata jangan main-main. Islam untuk orang Melayu sahaja. Ini baru saya balik dari negeri Jerman. Saya tidak tahu banyak masjid. 1 minggu selepas itu saya pergi Masjid Negara. Pun tanya budak-budak yang baru datang dari sekolah sembahyang Jumaat. Bila tanya, hampir sama jawapan. Dia kata jangan main-main. Agama Islam untuk orang Melayu saja. Ini tahun 78. Mungkin anak-anak dulu di sekolah tidak diajar buat dakwah.
So saya pun baru balik dari negeri Jerman, saya tidak tahu dekat Kuala Lumpur ada Masjid India, saya tidak tahu. So saya pun lanjutkan perjalanan saya pergi ke Australia, dan di sanalah waktu saya belajar family planning, saya dapat alamat 2 orang bekas Kristian yang memeluk agama Islam. Satu dari Batu Gajah, Dr. Yaakob Scholler, lagi satu Dr. Johannes Lehmann di Kuching, Sarawak. Nama Islam dia Dr. Yahya Lehmann. Untuk mereka lah yang bantu saya apabila saya balik dari Australia selepas 6 bulan, dan mereka yang jumpa bahawa saya jumpa dengan Ayahanda Tun Abdul Rahman Yaakob. Pada masa itu Tun Rahman Yaakob adalah Ketua Menteri Sarawak, dan saya pun ikut beliau pergi ke Kuching, Sarawak. Sebelum itu tidak pernah pergi ke Kuching. Tidak ada ahli keluarga. Saya punya keluarga semua dekat Pulau Pinang. Tapi pergi sana dan memeluk agama Islam dengan rasmi, esok hari keluar dalam surat khabar. Bekas padri besar Kristian memeluk agama Islam. Inilah bahaya. Dekat Sarawak, orang Islam tidak banyak, orang Kristian banyak. Bila orang Kristian baca dalam surat khabar, bukan dia bangga, dia kata ini kurang ajar, padri jadi murtad, lagi berani mau keluar dalam surat khabar. So malam-malam saya terima surat tuan-tuan, bukan pos laju. Gereja-gereja suruh budak-budak Kristian hantar surat amaran ke rumah saya. Saya duduk seorang di Jalan Penfield. Tiba-tiba malam-malam dengar pecah jendela. Dia pun ikat dengan batu, hantar surat amaran. Ini cara orang Kristian. So bila sudah kumpul 10 surat-surat amaran, saya pun tidak berani duduk sana lagi. Saya kumpul semua surat, jumpa Ayahanda Tun, boleh hantar saya ke satu negeri yang paling jauh sikit ke. Saya takut saya duduk seorang-seorang akan dibunuh oleh orang Kristian. So alhamdulillah, Ayahanda Tun dia ini rapat dengan Duta Besar Arab Saudi, dan dengan bantuan mereka lah saya dihantar ke hospital Dr. Baksh di Jeddah untuk kerja sebagai Medical Laboratory Scientific Officer. Nasib baik juga waktu jadi padri saya ambil Technical Laboratory Technology ya. Kalau ampun dosa saja, mana dapat kerja di apalagi dekat Arab Saudi ya. Tidak ada orang Kristian sana yang meminta ampun dosa. So saya pun kerja sana 3 tahun. Tiba-tiba Ayahanda Tun panggil saya datang ke Kuching, balik ke Kuching. Saya sebagai padri tidak pernah terima gaji. Tiba-tiba dekat Kuching dapat, dekat Jeddah dapat 10,000 rial setiap bulan sebagai gaji. Overtime lagi sikit. Overtime sebab saya ini pakar dalam biochemistry. Kalau buat overtime hari Jumaat dapat double. So saya fikir lebih dari cukup. So saya tidak mau balik-balik ke Malaysia. Satu hari bekas mufti datang jumpa saya. Ayahanda Tun hantar 3 surat suruh you balik, you buat macam tidak tahu. Kenapa? Saya kata gaji sini besar, Malaysia mana ada gaji. Dia kata dalam 1 bulan you tidak balik, you punya alamat saya hantar ke semua gereja-gereja. Habis. So saya pun cepat-cepat resign, balik ke Kuching pada tahun 1981. Bila saya balik, saya diberitahu Ayahanda Tun dilantik jadi gubernur negeri Sarawak. Kalau sudah jadi gubernur, saya dijemput setiap malam Jumaat pergi ke istana untuk sembahyang maghrib, baca yasin, sembahyang isyak, dan juga makan di istana. Tentang makan tidak ada problem. Yang masalah saya, setiap kali saya makan dan dengan Ayahanda Tun, dia tanya saya soalan yang saya tidak boleh jawab. Dia kata, Ananda, bila nak kahwin? Macam mana saya mau jawab? Waktu saya jadi padri, asal tengok perempuan, saya tunduk bawah. Sebab tidak boleh tengok muka perempuan. Padri-padri kata, muka perempuan jangan tengok lama, nanti iblis datang. So saya sudah biasakan diri waktu saya jadi padri. Bila masuk Islam pun asal tengok perempuan, tunduk bawah. So tak dapat dating. Saya tidak tahu apa itu dating. So dia pun kata, Ananda, kalau you tidak kahwin, you tidak boleh diam sini.
Sebab kalau kahwin saya boleh beri special permit, boleh diam sini berapa lama pun boleh. So bila dia tengok saya ini tidak pandai cari bini, dia pun suruh seorang menteri perempuan lah, yang sekarang aktif dalam parti politik lain. Dulu dia BN, sekarang sudah masuk parti lain. Dato' Hajah Hafsah Harun. Kalau PKR Presiden pergi ke Kuching, diam di rumah Dato' Hajah Hafsah Harun. Begitu rapat mereka. So dialah yang cari jodoh untuk saya. Dan alhamdulillah pada tahun 83 saya pun nikah dengan orang Sarawak, dapat 2 anak, Musa dan Isa. Umur 29 tahun, 27 tahun. So sekarang saya okey lah. Gereja pun tidak cari sebab saya tidak keluar dalam surat khabar. Saya ini buat kerja-kerja dakwah senyap-senyap, pergi kawasan pedalaman. Hingga sekarang 29 buah kampung saya sudah bawa ke agama Islam. Dan di Kuching ada Bandar Kuching, ada pusat maklumat Islam, di mana hampir setiap bulan saya bawa juga orang-orang yang masuk. Saya beri Al-Quran dalam bahasa Inggris, bahasa Mandarin, bahasa Tamil, dan alhamdulillah hampir setiap bulan ada yang masuk memeluk agama Islam. Ada orang Hindu, ada orang Cina, ada juga orang turis, orang Hungary, orang New Zealand, orang Australia, orang Britain, orang Holland banyak, dari Holland banyak. Sebab saya tutur bahasa Jerman masih fasih. Bahasa Jerman, bahasa Holland lebih kurang dekat-dekat, dan ramai juga yang memeluk agama Islam. Ini tugas saya, dan kadang-kadang saya dijemput ke Johor Bahru, ke Melaka, ke Negeri Sembilan, ke Alostar untuk bincang dengan remaja-remaja yang mau tukar agama dari agama Islam ke agama lain. Saya hairan kenapa ini boleh jadi, sedangkan Al-Quran ada semua jawapan. Apa-apa yang kita mau ada dalam itu. Kenapa tidak mau cari kebenaran dalam agama, dalam Quran, dalam agama Islam, mau cari dari agama lain yang ada 1/3 dalam satu ceramah di Singapura. Saya kata 1/3 dalam Bible adalah cerita-cerita lucah. Bila cakap macam itu pun saya tidak boleh masuk Singapura sekarang, sebab kerajaan tidak suka. Ada orang komplain, buat rakaman saya dan beritahu Kementerian Dalam Negeri. Inilah tuan-tuan, kalau cakap kebenaran orang tidak suka. Tapi saya cakap dalam masjid, macam mana orang Kristian masuk ke masjid, saya pun tidak tahu. Itu kelemahan saya, tidak cek. Tapi sekarang kalau mana-mana saya pergi, saya beri ceramah, saya tanya, ada orang Kristian kah, ada orang Buddha kah, ada orang Hindu? Kalau ada, saya tukar ceramah saya cara lain. Saya buat dakwah saja. Bila buat macam itu pun alhamdulillah dekat Sabah ramai juga yang memeluk agama Islam selepas ceramah saya. So tuan-tuan, saya ada satu permintaan saja. Kalau boleh anak-anak yang ada di sini, suruh mereka belajar tentang Islam. Suruh mereka faham, bukan saja baca Quran. Baca Quran bagus, dalam bahasa Arab bagus tuan-tuan. Tapi suruh mereka faham. Adakan kelas supaya mereka boleh faham. Kalau ada sirah Nabi, suruh mereka baca dan faham pengorbanan Nabi kita sebelum mereka anggap agama lain lebih hebat. Sebab saya tengok tuan-tuan, bila mufti-mufti jemput saya ke tempat-tempat, saya hairan macam mana bapa Islam, ibu pakai tudung, anak pakai cross, salib di bawah tudung. Ada tuan-tuan. Dalam beg dia ada Bible tuan-tuan. Tidak baca Quran kah? Tidak baca ayat-ayat di mana Allah sudah kata agama yang diterima oleh Allah adalah satu saja, Islam saja. Kalau mereka sudah faham itu, kenapa cari agama lain?
padri mereka pun tidak ada kuasa untuk ampun dosa. Itu saja permintaan saya. Suruh anak-anak ikuti kelas-kelas agama. Kalau tidak dapat pun at least belajar, baca Quran, faham sirah Nabi, hadis, faham. Kalau semua sudah faham, Allah akan jaga mereka. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.